Hari ini kita akan cerita pasal topik-topik yang ibu-ibu selalu tertanya-tanya semasa diorang nak buat ultrasound scan. I'm sure some of you ada a few things yang before nak scan, you tak sure, you tak pasti nak tanya siapa. So hopefully, hari ini apa yang kita cerita dapat menjawablah all your questions yang you tertanya-tanya selama ni. Usually first thing yang selalu ibu-ibu tanya is, perlu ke I tahan kencing? Okay, actually benda ni hanya perlu dilakukan semasa awal kehamilan. Maksudnya dalam tempoh maybe 4 weeks to maybe 8 weeks. Sebab masa tu janin adalah sangat-sangat kecil. We're talking about maybe 1 cm ataupun slightly lesser than 1 cm. Bayangkan 1 cm, kecil kan? So, if 1 cm dalam rahim you, actually agak susah nak nampak. And then, kalau macam perut ibu tu tebal, susahlah kita nak tengok dengan ultrasound. So, that's why kita perlukan you tahan kencing. So, tahan kencing tu actually untuk bagi ada satu window, ada satu kantong air, iaitu pundi kencing perempuan. And then, pundi kencing you dapatlah jadi macam tingkap lah daripada sound tu, tembus ke pundi kencing and then terus dapat tengok janin dengan lebih clear. But of course sometimes boleh je ada orang yang pundi kencing tak penuh pun kita still nampak janin dia. It all depends on the shape of your uterus, mesin yang digunakan and teknik yang digunakan oleh sonographer tu. But the best is, katalah you nak scan sebelum 10 minggu, I would suggest you minum air 4 ataupun 5 gelas 1 jam sebelum datang scan and then baru scan. Sebab kadang-kadang kalau macam you tak ada pundi kencing yang penuh, memang susah untuk kita tengok. And then kita punya shape rahim pun ada yang ke atas, ada yang ke bawah. Kalau yang ke bawah tu is called a retroverted uterus, memang lagi susah nak tengok sebab saiz janin tu actually sangat kecil lah. Okay, tapi kalau you dah lepas 10 minggu dah tak payah tahan kencing dah because baby dah besar, so tak perlu pun nak tahan kencing. I pernah je ada yang dah 30 minggu tahan kencing, tak payah. Actually, dah 20 minggu lebih tu tak perlu dah tahan kencing. Dan bukanlah betul-betul nak terkencing, you 3-4 gelas is good enough. So that kita ada satu kantong untuk jadi macam window so that the sound can pass through. And then we can see the uterus clearer. Itu je. Okay, so harap-harap lepas ni ibu-ibu tak adalah macam nak tahan kencing ke apa ke. Just minum 3-4 gelas air 1 jam sebelum you datang untuk scan. Especially kalau before dalam 4 minggu, kandungan dalam 4 minggu ke 10 minggu macam tu lah. Actually 8 minggu pun dah okay lah sebab 10 minggu tu pun dah besar juga. Okay, and then biasanya we can see lah. Katalah you scan and then tak nampak, boleh je you minum air lagi and tahan sekejap. Usually, tunggu dalam 10-15 minit, should be okay already. So, I hope that answers your question. Lepas ni, sama ada nak tahan kencing ke, tak payah tahan ke, bolehlah decide sendiri eh. Okay, for next episode, kita nak cover what are the common mistakes yang ibu-ibu buat sebelum dia datang scan dan semasa dia datang scan, so that you all tak buat the same mistakes lah ya. Okay, see you tomorrow.